Yeah, yang mana yang masih ponting sekolah, rasa ponting tu best kan? Ah, cuba korang bayangkan nanti satu masa nanti kalau korang dah besar. Jangan lu nanti dorang mah betul-betul. Okay, okay, tak. Alah, bukan apa. Hello, masih sekolah. Sekolah tak susah tau. Sekolah korang boleh postpone. Postpone apa? Kerja sekolah. Cikgu, saya penat lah. Cikgu bagi homework banyak. Janganlah banyak. Ah, itu sekolah lah. Kalau kerja, tak adanya. Bos. Saya punya kerja banyak lah, bos. Boleh tak saya minta cuti, bos? Anak minta cuti? Ah, terus. Buang kerja. Lugrang kiri ke, eh? Nak masuk sekolah. Sekolah je. Saya rasa sekolah tak ada masalah pun. Bagi saya sekolah senang ya. Dia semua. Sekolah lah benda yang paling mudah. Kamu sedang apa? Kerana tak pening kepala. Mak ayah hantar pergi sekolah ataupun kita tak komitmen tak ada kan? Sekolah benda yang mudah kan? Korang tak ada komitmen lagi. Memang sekolah tu benda yang semua orang akan lalu. Pergi sekolah je pun. Belajar je. Nanti dah habis sekolah nanti barulah korang macam, oi, menyesalnya aku tak belajar betul-betul. Kalau aku belajar betul-betul dah pandai aku. Sekarang ni aku jadi blunder lah. Itulah. Lepas tu ponteng kena marah dengan mak ayah macam mana? Alah, ikut je lah. Mana-mana je nak ponteng-ponteng je lah. Dia dari diri sendiri juga. Kalau korang nak ponteng ke apa, ponteng je. Cumanya korang kena fikir satu benda lah. Korang kena fikir panjang. Korang kena fikir big picture. Okay, dia macam ni lah. Adik-adik eh, yang mana yang masih ponteng sekolah, rasa ponteng tu best kan? Ah, cuba korang bayangkan nanti satu masa nanti kalau korang dah besar, korang dah ada keluarga, korang dah ada anak-anak. Anak-anak korang ponteng pula. Korang penat kerja, betul anak-anak korang ponteng. Korang nak ke? Mesti tak nak kan? So, kalau korang tak nak, korang kena buat daripada sekarang. Kena ikutlah apa yang ni. Ah, kan? Tak boleh laksan kan? Ah, macam tu lah. Pergi sekolah malas, duduk rumah bosan. Ah, pergi kacau orang.